Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita mari pusing-pusing di Raja Dage Resort. Pusing-pusing kita sambil-sambil BBQ. Raja Dagang Resort. Ni tasik tempat ngai. Jale nak pergi ke tempat kolam mandi. So itu. Orang alik abis ni dia makan nasi. Bengai ada ke be? Ada ke? Ada. Tak lawa dupe ke duk? Ya. Tak itu dia ada kat kak. Ni bilik. Bilik bunga raya. Thank you.
ni kolej Pero Ikan. Ah, ni tempat ya Pero Ikan. Tiket Talapia. Nampak budak-budak main. Ah, ni tempat ngai. Oh, comel ni tempat ngai ni. Tempat ngai. Kalau siapa-siapa nak mari sewa Raja Dagang Resort, ah, ya boleh ngai. Ah. Air comel. Nak buat tempat BBQ pun boleh. Tempat ngai pun boleh. Raja Dagang, Raja Dagang Resort. Kita pusing-pusing tengok suasana ya. Malam ni kita buat BBQ, kita buat BBQ family. Mm-hmm.
di wilayah utara. Ada gitu pak. Gak nakal. Sambing, pama Western. Toke sate bau. Nak raja. Nak raja deh. Toke sate bau. Olah gila gila gila. Itu. Masih itu, masih itu. Ada. Pau makan. No. Ayo, lain. Tadu, Eh, boleh kau ni? Tahu. Tahu tapi pak, ada tipa. Kambing, kambing. Kau mak Western, kambing. Jadi boh, jadi. Jadi. Makanya ini kaya apa depan.